Assalamualaikum, salam bahagia saudara dan saudari adik kakak semua. Dan hari ini sekali lagi dalam kecetan ini, dalam bahasa kampung kita ni, saya mari jumpa dengan demo sekali lagi. Dan hari ini saya nak kecek lagu mana nak buka fikir, lagu mana nak buka otak kita supaya jadi terbuka. Mudah payah. Kalau kecek gapa-gapa kita boleh payah. Saya sebenarnya alhamdulillah bersyukur kepada Allah. Kerana saya sejak budak-budak lagi suka baca. Jadi baca baca ni kalau saya mengajar baca, ia buat fikiran dia terbuka. Sejak budak-budak saya ada kecenderungan nak baca. Kerana kami kata di kedai abak tu deh, orang suka baca lagu. Baca cerita, baca sohobah, baca jadi macam tu. Jadi banyak. Tepat kalau kita nak baca adalah kedai kopi. Sohobah ada kedai kopi, zaman itu sohobah siya kita baca. Bukan sohobah Melayu, sohobah Melayu tak ada. Kita baca sohobah Thailand dengan sohobah Daily News. Dua tu ya. Kau tu mati cun pun tak ada lagi. Kita baca Daily News dengan Thailand. Itu kita baca. Saya baca tiap-tiap hari lah. Atau hampir tiap-tiap hari. Jari tak ada, tak baca. Sebab jadi lekat. Lepas tu lagi tempat saya baca di kedai guting. Teka-teka. Kedai guting. Tapi kebanyakan kedai kopi lah. Kena pergi semua kedai kopi. Kalau tak ada duit pun. Sebab duit kita orang tua duit untuk makan. Untuk itu ya deh. Tak ada nak beli sok khobar pun ni tak. Lepas tu apabila saya ni. Sebab saya ni sejak kecil-kecil pandai nego. Nego saya beli sok khobar. Bukan beli sok khobar saja tak lah. Beli surat. Beli buk deh. Beli buku, beli majalah, beli gapo gitu-gitu banyak. Beli sahabat Inggeris saya beli walaupun kita tak baca tak reti lagi baca deh. Kita beli sahabat Kelo. Hok Kelo. Beli Hok Kelo di kedai Bumpian. Beli Hok Kelo 2-3 kilo klik masuk abah. Kata ada dak bakal pos ada gapo dah beli. Hidup baca. Baca dok ngeja baca gitu. Lepas tu saya ngaji abu teh sebelum nak ngaji sekolah. Sekolah kawan satu kalau pada apa tak ada Inggeris lagi. Saya ngaji abu teh melalui open correspondent tangklai oi si panggil. Mana saya dok rumah ni saya ngaji di pakok. Luluh ngaji. Luluh ngaji. Tu kos dak ya baca. Lama abu teh pun kau nak baca kos dak lagi baca. Bagi saya baca saja tak cukup. Tak kira lah baca akhbar, baca majalah, baca gapo pun deh. Baca ni tak ada kita tak tahu. Kita baca ya huru-huru tu deh. Perkataan-perkataan yang tulis deh. Waya tulis bukan ada dengan molek lah. Negeri tu molek-molek kita tak nampak. Kita tak nampak nak tengok. Gambar kadang-kadang ada gambar. Gambar hitam putih. Gambar. Waya tak ada bergerak deh. Kita tak ada nak tahu. Dengan tu satu perkara lagi yang batu saya. Boleh nampak dunia, kita nampak kaya nampak, gitu dunia, aku nak pergi masa depan. Hak ni buat saya mana taruh perasaan nak gijal lah, ikut dua-dua dunia dah. Kenapa? Hak boleh kita pergi ke tahap bayar nampak, kaya nampak dah. Kenapa? Iaitu kaya gambar. Kaya gambar adalah salah satu perkara yang paling molek selain daripada buku. Untuk nak kita dapat tahu kata, negeri dia mau maju. Kita nak buat sana kata, tu. Dengan tu saya royal berhari sekali. Royal tak boleh tengok dalam TV. Sebab zaman itu ada putih ya TV, hitam putih kot jabat. Kita boleh tengok kerana mengaji Quran, tawah mengaji Quran tu, dia tengok lah. Tidak waktu Quran tu, dia boleh tengok lah. Tapi nak tengok cerita-cerita, molek-molek, gapo, bayi, dunia ke, tak ada. Dengan tu, saya guna royal. Royal gambar. Gambar tu boleh kata gambar dulu tu je kau. Lepas tu ada berapa tahun sekau. Sekau. Masuk sekau. Tengah hari pun yang main. Tahu kita. Lepas ada satu tahun. Saya kerja dalam week. Kerja dalam week setahun. Dok gitu. Kata kita cidik dah lah. Masa tu kata ngaji pedah dah. Kerja di dalam week setahun. Orang tua tahu, teruk. Orang tua saya tahu, cik saya temu jumpa saya nyetep. Pem, sekali tapah ini. Nampak beti nyunyi. Lepas tu, beti. Beti kerja dalam wujud. Tapi Royal tengok juga. Royal pak tengok juga sebab nak tahu. Dunia ni lagu mana. Kita baca, kita tak nampak baik. Jepun lagu mana, Amerika lagu mana. Pasal lagi hak terakhir.
yaitu gejala. Dah, sekat ni dulu sebab kita tak panjang. Kita nak kecek banyak lagi. Wabillahi taufiq, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.